Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia Channel War Rizwan. Bersama saya Mavira 17. Eh, tersilap rakam pula. Eh, ni kucing ni, bukan gambar motor ni. Bukan barang motor ni. Kacau nak tidur. Tapi tak apa, kita teruskan dengan barang motor. Asyik-asyik EFI, asyik-asyik Chris. Kenapa hari ni buka Wave 5 pula? Sekali lagi, selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan serta Channel Warizuan. Bersama saya Mavira 17, ingin buat sedikit review tentang barang racing yang berada di depan saya pada hari ini. Tengok pun dah tahu ni Wave 5 dan tuan-tuan perempuan. Okey, saya minta maaf tadi kerana ada spin camera. Saya just nak buat pembaharuan dalam video ni. Saya minta maaf kerana tak mungkin tak semua yang suka. Okey. Walau bagaimanapun tuan-tuan dan puan, saya just sangat terharu, okey, kerana saya dah ada buyer untuk semua barang ni sebenarnya. Okey, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada buyer yang telah buat payment. Ini ialah set racing Wave 5 57mm. Okay. Jangan fikir yang saya tak ada set racing untuk Wave 5. Wave 5 juga ada set racing tertentu tuan-tuan dan puan-puan. Untuk order, okay, kita tunggu di akhir video. Saya akan bagi semua detail termasuk nombor telefon saya. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan boleh WhatsApp saya, dan saya bagi lagi detail sekali lagi tentang barang racing yang saya sediakan. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh buat penambahan jika tuan-tuan dan puan-puan inginkan. Okay tuan-tuan dan puan-puan. Pertama sekali, sebelum saya memulakan sedikit sebanyak perbincangan tentang barang racing yang berada di depan kita pada hari ini, pertama sekali saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua customer saya yang telah buat payment. Semoga barang tuan-tuan dan puan-puan sampai dalam keadaan selamat selepas saya buat pengepusan. Okey. Yang kedua, kepada sesiapa yang masih belum subscribe, tekanlah butang subscribe dan juga like. Share juga video ini kepada rakan tuan-tuan dan puan-puan supaya channel ini boleh berkembang. Dan yang ketiga, kepada sesiapa yang telah buat payment, barang yang sudah sampai, dan juga orang yang telah subscribe, ucapkan ribuan terima kasih kerana tuan-tuan dan puan-puan support bisnes saya. Walau bagaimanapun, apa yang ada di depan kita pada hari ini akan menjadi satu topik hangat kepada peminat jentera Wave 5 ataupun pemilik jentera Wave 5. Tuan-tuan dan puan-puan, kita ada banyak jenis Wave 5 sekarang ni, okey? Iaitu Wave Future 125, Wave 125i, Wave Future. Sebenarnya Future tu tiada dah sekarang, model terbaru. Kita just ada Future lama saja. Macam sekarang ni pun kita just keluar model Wave 125i, Wave 110i, okay. Untuk Future, kita tidak ada dah model terbaru seperti Future 125i dan sebagainya. Tiada dah, okay. Kita just ada keluaran Wave 125 sahaja. Jadi, kenapa Future di-stopkan oleh Honda, tuan-tuan dan puan-puan sendiri pun tahu, sangat kurang buyer dan barang racing di luar sana pun sangat kurang kerana permintaan yang sangat kurang. Okey, pemilik Future sangat kurang, okey. Itulah sebab kenapa Honda stopkan. Okey, kita ada banyak model Wave 125. Antaranya Wave 125 yang model lama, first version, kemudian Wave 125S, Wave 125X, Wave 125R, lepas tu Wave 125 Future. Okay, Wave 125 sahaja, Wave 125i. Okay, kita ada banyak model lah, okay, untuk Wave 125. Tetapi model ni hanya just untuk Wave 125 first model, okay, X, R dan juga S. Okay, Wave 125S, Wave 125R, Wave 125X. Tiga model ni boleh masuk, termasuklah Wave 125 first model. Okay, untuk set racing yang berada di depan ni, kenapa tidak boleh dimasukkan kepada Wave 125i? Pertama sekali ialah memang enjin tu dah lain. Yang kedua ialah fuel injection. Mana boleh kita masuk carburetor? Jadi segala panel enjin semua dah berbeza. Termasuk daripada segi cam pun lain. Dan teknologi sistem otak dah tak menggunakan sistem CDI. Mereka menggunakan sistem ECU. Okay. Kuali racing pun, FI dan juga carburetor pun dah lain. Gasket top lagi lain lah. Jadi semua barang yang berada di depan ni tak sama sekali pun dengan model FI. Tuan-tuan dan puan-puan, setelah penjelasan yang agak panjang, marilah kita tengok satu persatu barang racing yang berada di depan kita pada hari ini. Sudah menjadi satu
Video yang penting kepada siapa pemilik Eventify kerana ini adalah video pertama saya buat video set tentang Eventify. Pertama sekali kita ada di sini ialah block racing Eventify daripada Cozy 57mm. Saya zoomkan supaya tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok di sini. Okey, maafkan terlalu dekat. Tetapi untuk kepastian tuan-tuan dan puan-puan, termasuklah di kotak sendiri pun dituliskan Eventify 57mm meter alloy daripada Cozy. Tuan-tuan dan puan-puan, material Cozy, alloy yang sangat cantik sebenarnya. Saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan betapa cantiknya block racing ni, dan saya akan buat satu video tertentu untuk Wave 125 ni supaya block racing Wave 125 ni, supaya tuan-tuan dan puan-puan boleh dapat lagi banyak ilmu dan penjelasan lain yang saya akan jelaskan dalam video yang berkaitan dengan block racing Wave 125 daripada Cozy sahaja. Pertama sekali, apa yang saya nak puji tentang Wave 125 daripada Cozy ialah pertama sekali ia mempunyai permukaan piston yang sangat cantik. Kerana tuan-tuan dan puan-puan yang memiliki Wave 125 yang telah tahu bahagian bentuk headnya, ia tak sama seperti model lain. Sebenarnya Wave 125 head ni, okay, walaupun headnya posisi macam ni, tetapi valve-nya tu, posisi dia tu macam ni. Okay, posisi dia tu saya ingat. Itu yang unik tentang Wave 125 ni. Ia mempunyai kedudukan head yang sedikit berbeza daripada model lain. Yang macam kalau headnya macam ni, valve-nya standard lah macam ni. Tetapi untuk Wave 125, dia sengit sedikit seperti ni. Okay. Tuan-tuan dan puan-puan yang mana memakai Wave 125, dia akan tahulah perkara ni. Sebab itulah di sini saya memang menyarankan tuan-tuan dan puan-puan menggunakan piston daripada Cozy, kerana piston daripada Cozy memang menyediakan posisi yang sangat cantik, yang tune dengan head Wave 125 yang kita ada sekarang ni, tuan-tuan dan puan-puan. Dan ini tidak bermakna brand lain tidak okey, sebab ada brand lain juga yang menyediakan piston macam ni. Tetapi saya just nak beritahu yang Cozy ni paling terbaik lah dapat saya, kerana ramai customer sebelum ni komen positif. Bukan setakat komen positif, dan pemasangan pun sangat cantik. Okay? Kerana apabila kita jalan jauh, travel jauh, sangat cepat sejuk. Okay? Itulah saya memang respect brand daripada Cozy. Okay? Bukan setakat tu, customer saya pun mengomenkan puas hati. So tak ada masalah, Cozy kalau satu brand yang tidak dikenali ramai, ia juga sangat famous di Malaysia. Okay? Tetapi kepada siapa yang belum tahu, inilah brand Cozy, dan memang kita ada banyak feedback positif di luar sana. Mungkin ada customer saya yang lain, ada customer ataupun pengguna block racing Cozy yang lain, ada yang condemn juga block racing daripada Cozy. Tetapi tengoklah, adakah mereka beli barangan yang original ataupun cara penjagaan mereka sendiri yang boleh menyebabkan kerosakan itu berlaku secepat yang boleh. Okay? Disebabkan mereka tak jaga, kerosakan boleh berlaku setiap masa. Tiap-tiap masa. Termasuklah kalau tuan-tuan dan puan-puan pakai engine standard original sekalipun, kalau tuan-tuan dan puan-puan tak jaga, adakah ia akan tahan? Ia tak akan tahan, tuan-tuan dan puan-puan. Tambahan lagi pula barangan racing, okay, yang sudah lari daripada spek standard, kalau kita tak jaga lagi lah cepat ikut. Termasuklah umur racing sendiri pun. Tuan-tuan dan puan-puan, dah buat modifikasi mahal-mahal, jagalah enjin. Jangan tuan-tuan dan puan-puan ingat modifikasi mahal-mahal tak payah jaga enjin, kerana enjin agak okey. Kita pun dah modifikasi mahal-mahal, tak perlulah kita jaga enjin sebab ia akan tahan. Jangan expect seperti itu. Kita dah buat modifikasi, ia susah lah. Okay? Dan tahan seperti mana standard balik. Okay? Termasuk umur racing sendiri pun, yang brand yang beratus-ratus mahal. Okay? Tuan-tuan dan puan jangan expect lebih daripada tu. Okay? Sekarang pun sudah berapa minit dah video ni. Baru terangkan tentang block racing. Okay? Saya juga ada saiz 60mm, tetapi 60mm tak ada stok setakat ni. Dalam masa akan datang, saya akan buat review tentang 60mm pula. 60mm boleh pasang, tetapi tuan-tuan dan puan perlukan kerja lebih sedikit. Okey, iaitu tuan-tuan dan puan perlu buat core engine. Kita juga ada menyediakan saiz 57mm untuk espada yang agak cantik. Okey, material yang sangat cantik, dan juga piston yang pun cantik. Dan dua brand ni saya memang sarankan, termasuklah Tokahi. Dan juga Racing B. Empat brand ni. Tokai, Espada, Cozy, Racing B. Memang saya sarankan tuan-tuan dan puan ambil empat brand ni. Okey, hari ini kita ada Cozy, nanti kita review pula brand lain. Mungkin Racing B sudah ada dalam channel YouTube ni. Tuan-tuan dan puan boleh tengok di video-video yang berada di sebelum ni. Okey. Okey, kalau tak ada, kita tunggu ni akan datanglah. Okey. Tuan-tuan dan puan, block racing ni datang satu set. Block racing yang lain pun datang satu set juga. Piston pin, ring dan juga clip, termasuklah dua pin tu. Okay, satu set lah untuk Wave 125. Itu sahaja untuk block. Kita teruskan ke carburetor NSL 150.
Saya rasa saya tak perlu explain panjang. Kalau tuan-tuan dan puan-puan yang telah menonton video saya yang sebelum ni, tuan-tuan dan puan-puan tahulah apakah spesifikasi tentang kabelitik NSR-150. Kenapa saya memilih kabelitik NSR-150? Pertama sekali, ia adalah original daripada API dan saya pun direct daripada supplier. Supplier ni memang saya pilih Malaysia, original API Malaysia. Apakah kebaikan API Malaysia berbanding dengan Honda Thailand? Pertama sekali, Honda Thailand Tauri. Dan adakah tuan-tuan dan puan berfikir Honda Thailand tu dibuat di Honda? Tuan-tuan jangan berfikir begitu kerana ia salah sama sekali. Kerana apa-apa saja carburetor daripada Honda ada cap Honda tetapi lokal, ia bukan dibuat di Honda sendiri. Okey. Sebenarnya ia bukan dibuat di Honda. Dia dibuat daripada company lain, tapi company lain yang tertentu, okey, yang buat kerja ni, dia cari satu stiker supaya ia ada, ia modify satu stiker lah untuk dia letak dekat kotak nampak seperti original. Jawapannya, carburetor bukan original, sebab itulah kita ada banyak problem yang banyak customer kita di luar sana face, walaupun harganya RM20 murah sahaja. Okey. Carilah brand API pada pendapat saya, kerana API quality material, kalau tuan-tuan pun boleh lihat di sini dengan chop keying dan sebagainya, okey, memang cun lah, memang cun, dan beratnya pun lebih kurang original. Itu yang penting, berat lebih kurang original, termasuklah yang dalam ni sendiri pun. Okey. Materialnya sangat cantik. Ia tak seperti macam Honda Thailand tu. Gimana yang lebih ringan, materialnya lebih biasa sedikit lah. Okay. Dan kadang-kadang ada yang tak boleh set. Itu yang penting. Itu yang penting. Kerana setting ni kalau tak boleh set, out lah. Susah lah. Okay. Itu sahaja. Dan ini pula. Kita ada satu CDI Racing daripada BRT. Okay. Satu brand daripada Indonesia. Dan di sini memang kita ada satu CDI yang memang unlimited. Tuan-tuan boleh lihat di sini. Okey, Fuji Logic TC Blue Eyes. Blue Eyes ni adalah satu teknologi daripada BRT. Saya pun tak pasti, tuan-tuan boleh search BRT apakah fungsi Blue Eyes. Auto low voltage protection. Voltage protection ni maksudnya ia takkan lebih daripada 15 volt, di mana 15 volt dan ke atas sebenarnya current yang berlebihan ni akan menyebabkan elektrik yang tak terkawal dalam enjin motosikal tuan-tuan dan puan-puan, dan ia mungkin akan menyebabkan problem terbakar lampu dan sebagainya apabila terlebih voltan. Okey. Jadi ini walaupun CDI Racing yang apinya kuat, tetapi ia ada sistem auto low voltage protection dan ia akan selamatkan bateri tuan-tuan dan puan-puan daripada terlebih volt kerosakan teknikal yang akan berlaku pada jentera tuan-tuan dan puan-puan. Okey, dan multi stack ignition curve ni. Okey. Dan di belakang ni kita boleh tengok di sini power band, power max, hyper band. Okey, untuk wave 125 digital dan diproduksikan pada 25 Hb 5 2018. Pertama sekali, tuan-tuan dan puan-puan, berkaitan dengan tarikh daripada BRT, tuan-tuan dan puan-puan jangan fikir yang daripada 2017, 2018 dan 2019 sekali pun, sebenarnya semua sama sahaja. Tuan-tuan dan puan-puan jangan fikir yang sudah lama date, mungkin CDI ni tiada power lah. Selagi CDI ni tak dipelakkan kepada apa-apa jenis jentera, CDI ni berfungsi secara normal. Okey, kerana kenapa saya cakap macam tu? Tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat teknologi yang dibuat untuk CDI ni 100% diselamatkan oleh casing luar. Bermaksud papan motherboard yang berada ialah di dalam ni, dan ia dilindungi daripada semua ni. Selagi mana tak dipelakkan dan motherboard ni tak panas, maksudnya ia akan baru dan tiada apa-apa pun low yang akan mengurangkan kualiti CDI. Selagi mana CDI ni tidak dipasang ke mana-mana jentera sebenarnya. Okey. Termasuklah CDI second hand sendiri pun. Okey, kadang-kadang kita beli CDI second hand tak masuk CDI itu dah low power. Okey. Jadi sebenarnya tambah pula CDI baru yang dah lama tak guna. Okey, bukan dah lama tak guna, yang dah lama pengeluarannya. Bukan bermaksud dia dah kurang power. Itu bukan bermaksud. Selagi mana motherboard tu tak pernah dicucuk ke mana-mana motosikal, selagi mana ia baru, jadi powernya sama sahaja. Tetapi apa yang bagus tentang BRT ni, dia bagi tahulah tarikh pengeluarannya. Okey. Memang bagus daripada BRT. Function-functionnya saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Keuntungan kita pasang Power Max Hyperband. Pertama sekali, meningkatkan tenaga kuda horsepower hingga 20%. Saya minta maaf lah dekat situ koyak. Okey. Dan mempercepatkan respon dan akselerasi, pick up lebih kuat, top speed yang lebih cepat. Powerband bertambah hingga 2000 RPM. Hemat BBM hingga 30%. Hemat bagian ECU hingga 30%.
Maksudnya bateri pakai safe dan ada ke sistem keselamatannya tertentu. Spesifikasi, tenagaan supply 8 ke 18 tetapi puratannya 14.5, tidak lebih daripada tu selalunya. Kerana lebih daripada tu ia akan ada problem di mana lampu terbakar dan sebagainya lah. Okey, kena terlebih volt tak digalakkan. Kalau terlebih volt ni tak bagus lah sebenarnya untuk mengetahui tuan-tuan dan puan-puan lah. Konsesi arus daripada 0.1, 0.9, 0.6 normal lah. Okey, putaran mesin RPM 400 ke 20,000. Okey, nampak di sini sahaja pun sudah tertera, dan terang lagi bersuluh bahawa CDI ni unlimited di mana boleh sampai ke 20,000 RPM. Sebenarnya kepayahan enjin kita sekarang ni walaupun kita dapat sikit modifikasi, susah sebenarnya untuk sampai 20,000. Okey, sebab tu kita panggil unlimited. Okey. Kerana macam Y15 sendiri pun payah nak ada Y15 yang buat sampai 20,000 RPM. Tak ada pun sebenarnya. Kalau ada tu pun play lah. Kenapa buat sampai 20,000 tak sayang enjin lah. Okay. Sampai boleh ref sampai 20,000 tu jarang lah sebenarnya. Keupayaan enjin kita sebenarnya walaupun kita dapat modifikasi, susah untuk kita sampai 20,000. Okay. Macam sekarang ni, dari di sebelah ni pula, Kuih Racing Cozy, sesuai lah kalau kita pakai Kuih Racing dan juga CDI Racing. Memang satu kandungan yang baik, satu penghantar api yang kuat dan satu penyalur api yang bagus ke dalam satu plug racing, iridium pula, memang menghasilkan satu arus elektrik yang sangat cantik lah untuk dimasukkan ke dalam ruang pembakaran. Tambah pula kita set minyak untuk carburetor NSS150 masuk lebih sikit. Dengan api yang lebih sikit, pembakaran yang sangat sempurna, ia akan menghasilkan satu pembakaran yang baik yang akan improvekan pergerakan enjin tuan-tuan dan puan-puan dan akan menambahkan performance. Okey. Setakat itu saja. Kerana Kuih Cozy ni pun kalau tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok di video-video saya yang sebelum ni, saya ada terangkan tentang Kuih Cozy, apakah kebaikan beserta perbezaan tentang kuih ini dengan kuih stainless sebelah-sebelah. Okey, ketebalan Kuih Cozy ni 6 kali ganda lebih tebal copper-nya berbanding kuih stainless. Okey, copper dalamnya yang sangat tebal. Tuan-tuan dan puan-puan, boleh lihat di situ. Okey. Nampak tak dalam tu sangat tebal. Copper dalam sangat tebal eh. Kalau stainless takkan tebal nampak seperti tu. Sangat cantik dan sangat tebal. Sama seperti Umar Racing. Kekuatan pun sama seperti Umar Racing. Okey. Dan di sini kita ada satu cam racing Highcam S4, okey. Sesuai untuk spek 57mm dan juga 60mm. Okey. Bonggolnya ialah bonggol yang tinggi. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, bonggol yang tinggi Highcam ni sebenarnya fungsinya adalah untuk power pada top speed, di mana power ada pada RPM tengah ke RPM atas, dan low cam pula berbeza, iaitu powernya ada pada low ke mid RPM, di mana RPM rendah ke RPM tengah. Maksud low cam ni lebih pada pickup tetapi top speed tak ada. Highcam ni ada top speed tetapi pickup tu kurang sikit. Okey. Kalau tuan-tuan perempuan sejenis yang jalan jauh, sesuailah pakai Highcam. Kalau tuan-tuan perempuan sejenis yang malam minggu, main 1kg, 2kg, 5kg, pakailah low cam. Itu bergantung kepada minat ataupun cara bawa tuan-tuan dan perempuan. Dan di sini pula kita ada yang terakhir sekali, 57mm Wave 125 gasket top daripada Apple. Okey, sangat lama ya video ni. Kepada sesiapa yang boleh menonton tanpa skip, saya mengucapkan syabas kepada tuan-tuan dan perempuan. Kerana tuan-tuan dan perempuan boleh menonton video ni dan tidak jemu untuk mendapatkan ilmu kepada tuan-tuan dan puan-puan. Walau bagaimanapun, ada yang tanya saya, "Bos, selepas saya dapat set ni, bagaimana cara untuk saya pasang carburetor NSS150 kerana tengkuk Wave 125 berlainan?" Jawapannya, kita ada satu cara. Tuan-tuan dan puan-puan, inilah jalan penyelesaiannya, di mana tuan-tuan dan puan-puan perlu memiliki satu universal intake pipe daripada mana-mana brand pun tak kisah, asalkan 28mm. Kerana NSS150 ni saiz 28mm. Kalau tuan-tuan dan puan-puan dapatkan ini, okey, ini boleh dipasangkan kepada semua jenis motor yang enjinnya straight seperti Wave 125, ES5, Chris. Tak kisahlah motor-motor manapun yang enjin straight, tak seperti LC235 yang terpacak sikit, okey. Enjin straight seperti yang saya cakap tadi, boleh ES5, Wave 125 dan sebagainya, boleh pakai intake ini, okey. Dan boleh dipasangkan NSS150 ataupun carburetor lain dengan saiz 28mm universal seperti Umar Racing dan sebagainya, boleh dipasangkan dengan carburetor intake pipe model 28mm ni. Tak kisah pada brand mana pun, tetapi yang brand yang ada pada di hadapan tuan-tuan dan puan-puan sekarang ialah daripada API. Tuan-tuan dan puan akan dapat getah macam ni lah, satu set untuk boleh dipasangkan intake dia sekali carburetor ni. Kalau tuan-tuan dan puan nak lihat demonstrasi pemasangan, ada di video saya yang sebelum ni. Tuan-tuan dan puan boleh tengok video saya yang sebelum ni berkaitan NSS150 berserta dengan intake pipe, just sahaja di dalam ruangan search YouTube saya. Okey.
Jadi tuan-tuan dan puan-puan, mungkin setakat itu sahaja video kita pada kali ini berkaitan tentang set racing V125. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang mana berminat, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus WhatsApp saya di talian 0184045333 atau tuan-tuan dan puan-puan juga boleh terus ke Shopee saya, shopee.com.my/1517. Kalau tuan-tuan dan puan-puan tak dapat apa yang saya sebutkan tadi, tuan-tuan dan puan-puan just tengok di ruangan komen tentang nombor telefon saya dan juga link saya akan sediakan dalam ruangan description dan juga ruangan komen. Sekali lagi saya ulang, kalau tuan-tuan puan-puan malas nak pergi ke ruangan komen, 0184045333. WhatsApp saya, call saya, message saya, tak ada masalah. Saya boleh reply. Okay? Okay. Itu sahaja pada saya pada hari ini. Kepada yang masih belum subscribe, tekanlah butang subscribe, share dan juga like video ni. Supaya channel YouTube ni boleh dikembangkan dengan lebih besar lagi untuk ditunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan set racing yang lain. Okay? Kerana saya tak mahu tuan-tuan dan puan-puan terlepas dengan barangan racing yang ada pada saya. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa setakat itu sahaja video saya pada kali ini. Sudah lama video ni. Jadi, kita hentikan sahaja di sini. Tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih kerana menonton. Menunggu sehingga habis. Saya mengucapkan ribuan terima kasih. Terima kasih kerana support saya. Kita jumpa lagi dalam video.